Oh, the suara saya tengah buat lesen. Woi, awak tak leh. Woi, tak leh belok, woi. Kejap. Sebelum tengok video Jaka ni, jangan lupa tekan tombol subscribe dulu tau. Okey. Boleh ke main game lori ni tak ada steering? Saya tak ada steering, macam mana saya nak main game ni? Boleh lah, tak ada steering pun boleh main game. Mai aku bawa hari ni. Saya bawa bus lesen lah eh. Bus lesen. Nampak dia ada tulis tu, kenderaan ini digunakan untuk melatih dan menguji pemandu sahaja. Saya pakai keyboard je hari ni. Sebabkan ada yang tanya saya macam mana nak bawa bus kalau tak ada steering, macam mana nak bawa lori kalau tak ada steering. So jawapannya pada hari ni adalah, jawapannya ada dekat video sini geng. Boleh ke tidak saya bawa bus ataupun lori tanpa steering? Kalau boleh, jom kita bawa. Kita cuba bawa. Bukti dia tu, saya letak kamera kat tepi tu. Tu hampa boleh nampak pergerakan tangan saya geng eh. Rembau. Kita kat Rembau geng. Kita dekat Rembau sekarang geng. Tu mana tahu kan video ni boleh membuatkan hampa lagi semangat nak main game lori, game bus geng. Jom, bismillahirrahmanirrahim. Hari ni kita bawa walaupun tak pakai steering, tapi ini manual ni. Walaupun ianya pakai pakai keyboard, tapi ianya manual geng. Jom. Boleh je geng, pakai keyboard tak ada masalah pun. Ambil kanan, dekat je geng. Sepanjang trip ni kita pakai keyboard je. Apa eh? Ha. Kenapa steering mah? Steering ada je. Tapi hari ni saya pakai keyboard. Sebab ada yang tanya saya, kalau tak ada keyboard, kalau tak ada steering boleh tak bawa? Boleh je bawa geng. Boleh je. Okay. Ini bus bagaimana? Ini training, latihan. Nampak tu? Bus ni tulis latihan geng. Kenderaan ini digunakan untuk melatih dan menguji pemandu. Pergi batu pahat. Kejap je ni geng. Batu pahat. Oh ya, rindu mat. Waalaikumsalam. Bagi signal. Boleh geng, tak ada masalah. Kita pakai keyboard je hari ni geng. Pakai keyboard je nampak? So kalau hampa ada laptop ke, ada komputer ke kat rumah, boleh je main geng. Boleh je, tak ada masalah. Ya, yeah, 1.50 geng. Map 1.50. Kita dekat Rembau sekarang ni, Negeri Sembilan. Allahuakbar Rembau. Astaghfirullahaladzim. Rembau langgar orang. Ini map 1.50. Ini roundabout kepak. Cuma dia kena pandai bajet sikit lah. Tapi ada beza dia lah kalau kita pakai steering dengan pakai keyboard. Fully auto kalau gagal juga. Saya ni manual ni. Sekejap, saya buang gear. Nampak chain gear ni. Gear pun pakai keyboard tau. Gear pun pakai keyboard geng. Nampak? Saya buang gear, masuk gear. Gear pun pakai keyboard geng. Pakai controller boleh ke? Controller ni saya tak pasti. Boleh tak boleh geng? Saya kena try lah controller betul. Nanti kita try controller lah geng. Clutch aluminium. Betul. Dia boleh masuk gear tapi tak boleh masuk clutch geng. Ada clutch. Gear dia masuk. Tapi tak ada clutch lah. Clutch dia ni orang sebelah tekan geng. Clutch dia orang sebelah yang tekankan. Bang, ya. Singgah mana tu? Pantai Puteri eh. Hampa yang jangan lupa follow YouTube saya geng. Apa belum follow YouTube saya boleh pergi follow geng. Ini dah kita nak dapatkan lesson L pada hari ni geng. Nur kasih eh, boleh. Kita nak dapatkan lesen L. Jaga jarak. Okey, jarak kena jaga. Habis jahanam. Terima kasih. Jahanam buat lesen. Jahanam. Boleh lulus ya ni. Lulus lah ni kota ni. Memang lulus lah kali ni geng. Memang akan lulus je kita geng. Kalau boleh pakai controller, saya boleh beli game ni. Saya kena try lah, geng. Nanti lah, geng. Saya sekarang ni tak ada controller lagi. Ada controller nanti boleh saya try, kan. Tak masuk highway ke? Kejap lagi kita masuk, geng. Aduh, macam ni lah, geng. Buat lesen, geng. Kita pakai keyboard lah, bang, brother. Okay, jalan. Buang handbrake. Ni handbrake tau. Ni nampak handbrake. Kat tengah ni handbrake. Kita pakai keyboard je, sobat. So tak ada alasan lah, tak boleh main lah, tak ada steering lah pun lah, tak ada steering pun boleh main geng. JAK444, ya, pakai steering lagi best lah kan. Kalau hampa nak main game ni, pakai steering is better lah, lagi best lah.
Tapi kalau permulaan tu kan duk tengah fikir kan, nak beli steering dulu ke? Kok lah hampa tengah fikir kan, nak beli steering dulu ke nak beli komputer dulu? Nanti kalau dah beli komputer tak boleh nak main game pula, tak ada steering. Ah, so sekarang ni dah terjawab dah, hampa boleh je beli komputer dulu. Lepas tu download game, main dulu, lepas tu baru beli steering. Ah gitu. Oi, lori rosak lu. Okey tu, ada bi. Okey, hello. Oh, sorry, saya tengah buat lesen. Saya tengah buat lesen, minta maaf, tak boleh tunjuk, tak boleh berhenti. Woi, awak tak boleh. Woi, tak boleh belok, woi. Woi. Okey. Ada satu benda yang kita belajar kat sini, geng. Kalau kita tak pakai steering, jangan jalan atas rumput, geng. Kalau hang jalan atas rumput, hang susah nak belok, geng. Jadi kita belajar benda baru hari ni. Jangan, kalau pakai keyboard, Allahuakbar, kalau pakai keyboard. Eh, aku lampu hijau tu. Kalau pakai keyboard kan, jangan jalan atas rumput. Kena jalan atas tar je. Tak, bukan double signal. Tadi saya belok, geng. Bukan double signal, tadi saya belok. Alright, geng, dekat mana lagi tanda, geng? Tengok sikit lagi, geng. Dah nampak lah saya buat, geng. Apa tu, geng? Sungai Batupat. Kenapa tak bawa lori? Lulus saja lesen ni, besok saya bawa lori, geng. Okay? Esok lori apa? Hampa komen kat YouTube saya, geng. Nak tengok saya bawa lori apa. Oh, betul lah. Dia orang cakap air naik, geng. Betul, geng. Nampak? Mereka cakap tu betul, ya, ayak naik. Penuh ayak ni. Asyik baik dia rumah dua tingkat, geng. Kalau rumah satu tingkat tu habis tu. Ni mau tak mau ni parah lutut ni. Kita sampai Batu Pahat, geng. Sampai dah Batu Pahat. Batu Pahat sampai dah. Jalan tutup dah. Walau mau kena belok kanan lah. Kanan. Sedium eh? Boleh. Masuk Batu Pahat, geng. Kejap, geng. Kita sampai Batu Pahat, guys. Batu Pahat. Masuk kanan. Oh. Itu dia. Bang, hantar orang ah. Hantar, kita ambil lesen ni, ambil lesen. Batu Pahat, geng. Okey, op. Renew. Confirm balik. Sebab hari tu kita kena gantung lesen kita, geng. Lesen kita kena gantung. Sekarang ni nak perhidup. Dia nak berhidup balik, geng, eh. Bila nak berhidup balik, dia kena main test balik. Nampak tak, geng, Batu Pahat? Ada laut kat tepi tu, geng. Jom makan jalan orang macam tu. Makan jalan orang macam tu. Bukan langgar lampu merah. Tapi dia memang cas saya langgar lampu merah. Han duduk atas line pun dia kena cas lampu merah, mat. Cepat kiri lagi. Oh, ui. Patah set mirror, mat. Kalau betul lu, geng. Oh, tayar tak ada kepok sangat, geng. Amat dahsyat, geng. Ajar sikit. Oh, boleh turun sikit, geng. Bonek sikit. Oh, amat dahsyat. Congek sikit, geng. Amat dahsyat, bos. Jawapan dia pada hari ini adalah boleh bawa pakai keyboard, okey? Boleh bawa bas pakai keyboard, tak ada masalah pun. On Doraemon satu sebelum kita habis, geng. Ah. Oh, jumpa lagi, guys.